أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغفره ونصلي ونسلم على المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسنى بسنته إلى يوم لا ريب فيه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Sidang hadirin muslimin muslimat tetamu Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan untuk sama-sama kita berada dalam majlis ilmu pada pagi ini setelah kita selesai mengerjakan kewajipan yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Alhamdulillah kita dapat melakukannya dengan cara berjamaah dengan berada di rumah Allah, di masjid Allah Subhanahu wa taala. Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama sekali kita ucapkan takziahlah kepada sahabat-sahabat kita yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan banjir. Di Melaka pun ada, di Selangor, di Pahang dan negeri-negeri di pantai timur. Moga-moga ujian yang Allah Subhanahu wa taala turunkan itu salah satu daripada kafarah. Moga-moga apa yang berlaku itu ada hikmahnya. Pandanglah ia dari sudut hikmah, pandanglah ianya dari sudut peringatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. InsyaAllah pada pagi ini saya akan menggunakan juga ensiklopedia akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada pagi ini kita nak tengok salah satu lagi daripada sifat baginda sallallahu alaihi wasallam yang disebut sebagai at-tawassut ataupun dimaksudkan dengan kesederhanaan ataupun juga dimaksudkan dengan moderate. Apa yang dimaksudkan dengan kesederhanaan? Yang disebutkan berkaitan dengan kesederhanaan seperti mana yang dinyatakan berkaitan dengan maksud bagi kesederhanaan ini antaranya adalah pertengahan. Tidak ke kanan, tidak ke kiri. Ataupun juga dimaksudkan dengan keseimbangan. Ataupun juga disebut dengan keharmonian. Ataupun dalam bahasa Arab disebut i'tidal. Ataupun disebutkan juga berkaitan dengan tawassut. Berkaitan dengan kalimah-kalimah berkenaan yang merujuk kepada kesederhanaan. Apa yang akan kita lihat berkaitan dengan kesederhanaan pada pagi ini seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat 143. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas. Dan demikianlah sebagaimana kami telah memimpin kamu ke jalan yang lurus, kami jadikan kamu wahai umat Muhammad ini sebagai suatu umat pilihan yang adil, supaya kamu layak menjadi orang yang memberi keterangan kepada umat manusia tentang yang benar, tentang yang salah. Berkaitan dengan kesederhanaan yang kita sebutkan, yang disebutkan dalam ayat Allah ini,
nak merujuk berkaitan dengan bahawasanya yang disebut sebagai ummatan wasata adalah berkaitan dengan umat yang tidak terlalu keras ataupun umat yang terlalu rigid ataupun syadid dalam memahami dan menyebarkan Islam. Apa yang akan kita sebutkan, sama-sama kita nak ingatkan pada pagi ini berkaitan dengan kesederhanaan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa perkara. Antaranya kita nak lihat berkaitan dengan kesederhanaan dari sudut pertamanya pemakanan. Yang keduanya kesederhanaan dari sudut pemakaian. Yang ketiganya kesederhanaan dari sudut pertuturan. Dan yang keempat kesederhanaan dari sudut ibadah. Kita ambil 4 perkara dulu pada pagi ini untuk sama-sama kita berkongsi, untuk sama-sama kita faham, untuk sama-sama kita beramal. Kerana kesederhanaan ini adalah satu perkara yang sangat penting, yang sangat dititik beratkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan para alim ulama menyebutkan khairul umur awsatuha. Sebaik-baik pekerjaan, sebaik-baik perkara itu adalah pertengahan, awsatuha, ataupun disebutkan juga sederhana. Daripada sini kita nak ingatkan kepada saya dan juga kepada semua berkaitan dengan konsep kesederhanaan yang akan kita lihat dari 4 sudut ini, supaya kita boleh amalkan dalam kehidupan kita, boleh perkukuhkan dalam pemahaman kita, dan kita amalkan dalam kehidupan seharian kita. Daripada perkara pertama yang disebut berkaitan dengan kesederhanaan ini, kita tengok yang pertama dari sudut kesederhanaan dalam pemakanan. Dalam satu hadis Nabi SAW menyebutkan kepada kita berkaitan dengan kata Nabi SAW, ma mala'a adamiyun wi'a'an syarran min batni hasbul adami luqaymatun yuqimna sulbahu fa in ghalabatil adamiyya nafsahu fasulusun lit-ta'ami wa sulusun lisyarabi wa sulusun lin-nafsi. Daripada hadis Nabi SAW yang saya bacakan tadi, yang bermaksud ma mala'a adamiyun, tidaklah anak-anak Adam itu memenuhkan apa? Wi'a'an syarran min batnin, penuh tempat yang lebih buruk daripada perut. Kenapa disebutkan sedemikian? Hasbul adami, ukuran bagi perut anak Adam itu beberapa suap, luqaymatun yuqimna sulbahu, beberapa suapan yang hanya dengan tujuan menegakkan tulang punggungnya. Fa in ghalabatil adamiyya nafsah, jika jiwanya menguasai dirinya, wa sulusun lit-ta'ami, maka 1/3 untuk makanan, wa sulusun lisyarab, 1/3 untuk minuman, wa sulusun lin-nafs, dan 1/3 untuk bernafas. Daripada hadis yang disebutkan ini, sudah pasti ianya berkait dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala sebut berkaitan dengan kesederhanaan dalam pemakanan kita, yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut, apa kata Allah? Kulu washrabu wa la tusrifu. Apa Allah sebut? Makanlah oleh kamu semua
minumlah oleh kamu semua, wala tusrifu, jangan kamu semua melampau-lampau, jangan kamu semua berlebih-lebih. Daripada ayat yang disebutkan tadi dan juga daripada hadis Nabi yang saya bacakan tadi, Baginda sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, dari sudut cara pemakanan kita, tidak terlampau dalam makan, sehingga kan makan yang terlalu kenyang. Dibuktikan daripada apa yang telah berlaku di negara kita sebagai contoh, ketika mana bulan puasa. Apa yang berlaku berkaitan dengan kesederhanaan dalam pemakanan ini, nampaknya di bulan Ramadan tidak dapat diaplikasikan. Kerana lebihan makanan yang ada terlalu banyak. Nak menyebutkan di sini bahawasanya sifat kesederhanaan dalam pemakanan yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang disebutkan oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam, tidak berjaya kita aplikasikan dalam kehidupan kita. Dalam seharian itu pun berkaitan dengan pemakanan kita. Dari sudut kesederhanaan dalam makan dan minum kita setiap hari, kita boleh tengoklah di rumah kita sendiri. Berkaitan dengan adakah kita menerapkan dalam kehidupan seharian kita, berkaitan dengan pemakanan, adakah kita mampu untuk aplikasikannya. Jadi sebab itulah Baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga Allah Subhanahu wa taala sebut bahawasanya apa yang perlu dilakukan oleh manusia, terutama sekali orang Islam ini, bersederhana. Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan berkaitan dengan tabiat kita ataupun tegahan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan kekenyangan yang dialami oleh manusia. Antaranya hadis yang disebut oleh Abdullah ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kuffa jusha'aka anna fa inna atwalukum ju'an yaumal qiyamati aksarukum shiba'an fi dari dunya." Riwayat Ibnu Majah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kuffa jusha'aka anna." Tahanlah sendawamu di hadapan kami. Maknanya apa sendawa ini? Salah satu daripada tanda kekenyangan. Selain daripada itu, tanda juga mungkin banyak angin pun. Nabi SAW sebutkan suruh tahan berkaitan dengan sendawa. Sebab apa? Yang disebutkan sedemikian, fa inna atwalakum ju'an yaumal qiyamati aksarukum shiba'an fi darid dunya. Sesungguhnya orang yang paling lapar di antara kamu pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak kenyang di dunia. Daripada hadis ini juga Baginda sallallahu alaihi wasallam nak ingatkan kepada kita berkaitan dengan sifat kita yang sering kali kekenyangan dalam kehidupan kita. Kita perhatikan betapa pentingnya pemakanan dalam kehidupan seharian kita, tapi Islam mengajarkan kepada kita jangan berlebih-lebih dalam kita mengambil makanan. Kerana apa? Dia akan membuka kepada ruang yang lain. Ruang apa? Antaranya ruang pembaziran. Ruang pembaziran. Kita sedia maklum, membazir itu saudara kepada syaitan. Tetapi apa yang berlaku dalam pemakanan kita? Lebihan makanan, lebihan minuman sering kali berlaku. Jangankan di luar, kadang-kadang di rumah kita pun berlaku berkaitan dengan lebihan makanan. Jadi salah satu daripada perkara yang kita sebutkan pada pagi ini iaitu berkaitan dengan sifat ataupun konsep kesederhanaan kita dalam pemakanan kita. Itu yang pertama. Yang kedua berkaitan dengan kesederhanaan dari sudut pemakaian.
Apa yang disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan pemakaian ini seperti mana hadis yang disebutkan, yang diriwayatkan oleh Abi Umamah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada hadis yang diriwayatkan oleh Abi Umamah ini, zakara ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawman indahu ad-dunya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala tasma'un, ala tasma'un, innal bazazata minal iman, innal bazazata minal iman, yakni at-takhahulu, at-takhahula. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abi Umamah berkata, pada suatu hari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berbincang tentang dunia di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mendengar perkataan tersebut. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidakkah kamu semua mendengar? Tidakkah kamu semua mendengar? Sesungguhnya sederhana dalam berpakaian adalah sebahagian daripada iman. Sesungguhnya sederhana dalam berpakaian adalah sebahagian daripada iman. Maksudnya adalah berpakaian dengan apa yang ada sekadar. Perkara yang kedua kita kongsikan pada pagi ini berkaitan dengan kesederhanaan dari sudut berpakaian. Kita lihat kepakaian ini merupakan lambang bagi kepribadian seseorang. Sebagai seorang Muslim yang sempurna akalnya, maka dia akan menggunakan berkaitan dengan pemakaian ini mengikut kesesuaian di mana dia berada. Baginda sallallahu alaihi wasallam juga sudah pasti dikenali juga sebagai orang yang kaya. Orang yang ada harta, orang yang ada padanya kedudukan dan sebagainya, tapi baginda sallallahu alaihi wasallam seringkali menekankan berkaitan dengan kerapian dan kebersihan dalam berpakaian. Apa yang kita nak sebutkan berkaitan dengan pemakaian pada pagi ini dari sudut kesederhanaannya adalah apa? Pertamanya, pakaian biasa yang tidak menimbulkan kesombongan ataupun keangkuhan pada pemakainya. Pakaian yang kita pakai, biarlah pakaian yang tidak boleh menimbulkan kesombongan. Kalau kita lihat mutaakhirin ini, berapa banyak jenis pakaian-pakaian yang ianya menjadi satu lambang kemewahan. Tidak kira sama ada ianya berbentuk baju, berbentuk seluar, berbentuk perhiasan, berbentuk tudung, berbentuk telekung, apa sahaja pakaian yang kita pakai, ada kalanya ia menunjukkan suatu lambang kemewahan. Boleh tak boleh? Boleh. Tetapi pastikan ianya tidak menimbulkan kesombongan ataupun keangkuhan bagi si pemakai. Sebab itulah ia diingatkan. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada kita berkaitan dengan pemakaian, pakailah pakaian yang ianya tidak menimbulkan kesombongan pada kita. Kita boleh fahamlah kot berkaitan dengan pakaian yang kita pakai. Kerana pakaian yang kita pakai itu yang dianjurkan oleh Islam ini adalah berkaitan dengan pemakaian yang sederhana. Sebagai contohlahnya, dari sudut pemakaian pakaian kita, pakaian yang tidak terlalu menonjol dari segi warna ataupun corak. Ini diterapkan, terutama sekali pakaian muslimat. Pakaian yang tidak terlalu menonjol dari segi warna dan corak. Walaupun ianya tidak menjadi haram, tapi tak jadi masalah. Tapi ingat, kesederhanaan kita dalam kita berpakaian.
Pakaian yang kita pakai itu tidak nampak pelik. Sebab pakaian yang ada pada zaman moden kita ini, Masya Allah, pelik pakaiannya. Pelik kalau tutup aurat tak jadi masalah. Yang jadi masalah, pelik, dahlah pelik, tidak menutup aurat. Ataupun berkaitan dengan pakaian dari sudut kesederhanaan, dari sudut pakaiannya adalah tidak sombong dan bangga dengan jenama pakaian yang dipakai. Ini yang digariskan, yang diletakkan kepada kita dari sudut pemakaian kita. Pakailah pakaian yang tidak menampakkan ataupun tidak menzahirkan kesombongan dan juga keangkuhan bagi yang memakainya. Sebab itulah apa yang disebutkan dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam tadi berkaitan dengan pemakaian kita, hendaklah kita jaga dari sudut pemakaian kita. Jangan sekali-kali pemakaian tersebut menimbulkan kesombongan ataupun keangkuhan bagi kita yang memakai pakaian tersebut. Dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan al-bazadatu minal iman. Qala al-bazadatu al-qashafatu ya'ni at-taqashshufa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan yang disebut berkaitan dengan pakaian tadi adalah sesungguhnya sederhana dalam pakaian itu sebahagian daripada iman. Dan disebutkan juga berkaitan dengan pakaian itu, sederhana itu maksudnya apa? Yang disebutkan adalah at-taqashshufa, yakni tidak sombong ketika mana berpakaian dengan pakaian tersebut. Jadi perkara kedua ini, dari sudut pemakaian kita, bersederhanalah kita dari sudut pemakaian. Takut-takut dengan ciri pemakaian yang kita pakai akan menjerumuskan kita dari sudut kesombongan dan juga keangkuhan terhadap apa yang kita pakai. Itu yang kedua. Yang ketiga, kesederhanaan dari sudut pertuturan ataupun percakapan. Apa yang disebutkan tentang kesederhanaan dari sudut pertuturan ini? Pertama sekali berkaitan dengan pertuturan ini yang disebutkan juga oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aitu au umirtu an atajawwaza fil qawli fa innal jawaza huwa khair. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku berpandangan atau diperintahkan untuk bersederhana dalam berbicara, kerana sederhana dalam berbicara adalah suatu kebaikan. Dari sudut pertuturan kita, dari sudut pertuturan seharian kita, kita sedia maklum dan kita sudah mengetahui bahawasanya apa sahaja yang kita tuturkan, apa sahaja yang terbit daripada mulut kita, sudah pasti ianya direkodkan oleh malaikat yang ditugaskan oleh Allah, Raqib dan juga Atid. Allah sebut dalam surah Qaf ayat 18, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Kata Allah Subhanahu wa taala, tidak ada suatu perkataan pun yang diucapkan melainkan ianya berada di sisi malaikat yang mencatat, yaitu yang disebut raqibun atid. Jadi kesederhanaan kita dalam kita bercakap ini, di antaranya yang disebutkan, yang digariskan adalah pertamanya tidak bergurau secara melampau sehingga menyakiti dan menghina. Percakapan kita, jaga percakapan kita, tutur kata kita, sehingga perkataan yang kita lafazkan itu adalah perkataan yang tidak melampau sehingga menyakiti dan menghina orang lain. Sebab pertuturan ini kadang-kadang bila mana tidak dijaga, sudah pasti ia akan menyakiti, ia akan menghina orang lain ataupun mengguris hati dan juga perasaan orang lain bila mana kita tidak bersederhana dari sudut pertuturan percakapan kita. Yang keduanya,
bertuturlah kita dengan suara yang sederhana. Tidak terlalu perlahan, tidak terlalu nyaring. Kadang-kadang percakapan kita itu terlalu kuat sehingga menyebabkan orang lain pun pandang kepada kita. Percakapan kita, percakapan yang terlalu kuat, yang menyebabkan terganggu orang lain. Terutama sekali kalau kata dalam masjid sebagai contohnya, rendahkan suara kita. Takut-takut suara kita akan mengganggu ahli jemaah yang lain. Bersederhana dalam kita berkata-kata, maksudnya apa? Tidaklah terlalu perlahan. Ya, tidaklah terlalu perlahan dan tidaklah terlalu kuat. Nak sebutkan apa? Berkaitan dengan kesederhanaan kita dari sudut kita bertutur, melafazkan kalimah daripada mulut kita. Yang ketiga dari sudut pertuturannya, tidak terlalu banyak berkata-kata. Tidak terlalu banyak berkata-kata. Ingat, perkataan yang kita keluarkan, perkataan tersebut akan direkodkan oleh malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencatat apa sahaja yang kita lafazkan. Dalam erti kata lain, tidak banyak berkata-kata ini terutama sekali sehingga boleh melakukan ataupun boleh menyebabkan berlakunya umpatan. Ataupun perkataan yang kita keluarkan itu banyak daripada perkataan yang sia-sia. Ataupun juga sehingga perkataan yang terlalu banyak yang kita keluarkan itu sehingga sampai kepada tahap kita berbohong. Bukankah disebut berkaitan dengan kata-kata manusia ini, kadang-kadang ceritanya itu sejengkal jadi sedepah. Nak ceritanya sikit saja, tapi dia punya lenggok bahasanya, tambah itu, tambah dan ini, tambah-tambah pula cerita berkaitan dengan cerita yang tidak benar, akan menjadikan ianya lebih panjang. Maka itu yang disebut yang ketiga, tidak terlalu banyak berkata-kata sehingga menjadikan perkataan kita itu perkataan yang sia-sia. Dan yang keempat, perkataan kita itu biarlah perkataan yang mudah difahami. Bukanlah perkataan yang sukar untuk difahami. Daripada keempat-empat ciri kesederhanaan dalam pertuturan ini, jelaslah kepada kita, fahamlah kepada kita, percakapan kita ini, kita kena jaga elok-elok perkataan kita, kita kena pastikan ianya berlaku dengan cara yang terbaik. Sebab Nabi dah pesan kepada kita, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Nabi SAW dah pesan dekat kita, apa Nabi pesan? Sesiapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, kata Nabi, falyaqul khairan, berkatalah dengan kata-kata yang baik. Tak ada apa kata-kata yang baik, kata Nabi, aw liyasmut, ataupun hendaklah kamu diam. Ini merujuk kepada kesederhanaan kita dalam bercakap. Bukan makna katanya kita malas nak menyembang. Bukan makna katanya kita tak nak bercampur dan sebagainya. Tapi biarlah perkataan yang kita lafazkan itu, perkataan yang kita tuturkan itu, perkataan yang elok. Perkataan yang memberikan manfaat. Perkataan yang baik. Maka itu di antara yang disebut berkaitan dengan kesederhanaan dari sudut pertuturan. Dan yang terakhir sekali, yang keempat, iaitu kesederhanaan dari sudut ibadah. Apa yang disebutkan berkaitan dengan sudut ibadah? Kata Nabi SAW dalam hadis yang agak panjang, yang menceritakan berkaitan dengan ibadah. Bukankah masyhur berkaitan dengan kisah sahabat? Bila mana mendengar ibadah Nabi SAW di waktu malam, ada sahabat yang menyebutkan, aku akan berqiyamul lail sepanjang malam.
ataupun aku akan berpuasa setiap hari dan sebagainya. Disabitkan dalam hadis Nabi SAW berkaitan dengan ibadah, kesederhanaan Nabi SAW dalam beribadah, terutama sekali ketika mana baginda SAW mengimamkan sembahyang. Apa yang dilakukan oleh baginda SAW dalam melaksanakan keseimbangan dalam ibadah ini, iaitu yang disebutkan tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat, agar tidak membebankan ahli jemaah yang berada di belakang, yang banyak kategorinya, yang banyak keperluannya, sama ada orang tua ataupun ibu yang menyusukan anak-anak, ataupun ada anak-anak kecil. Dalam satu hadis yang diriwayatkan daripada Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu taala anhu, yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud, Abi Mas'ud kata apa? Jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Telah datang seorang lelaki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lelaki itu berkata, ya Rasulullah, inni wallahi la atakharu an salatil ghadati min ajli fulanin mimma yutilu bina fiha. Kata lelaki ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, la ta'akharu an salatil ghada. Ya Rasulullah, sesungguhnya saya melambatkan diri daripada salat subuh kerana si fulan yang menjadi imam itu selalu memanjangkan bacaan salatnya jika salat bersama kami. Qala fama ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qattu ashadda ghadaban fi mau'izati minhu yawma idzin. Ibnu Mas'ud kata apa? Abu Mas'ud kata apa? Belum pernah kulihat Nabi sedemikian marahnya ketika baginda menasihatinya. Apa yang Nabi sebut? Summa qala ya ayyuhan nas inna minkum munaffirina fa ayyukum ma shalla bin nas falyujiz fa inna fihim al-kabir wad-dha'if wa dhal hajah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hai manusia, antara kamu ada yang menjadikan orang lain menjauhkan diri daripada masjid. Kerana apa? Sesiapa antara kalian yang mengimami jemaah, maka lakukanlah secara ringkas, yakni sederhana. Kerana di sana ada orang tua, ada orang lemah, dan orang-orang yang mempunyai keperluan. Jadi daripada konteks ini ada satu contoh, berkaitan dengan sembahyang yang ianya adalah sangat penting, tetapi yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, yang diingatkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam adalah dengan cara yang sederhana. Seperti mana yang berlaku dalam kehidupan seharian kita, bacaan yang kita baca, imam-imam kita baca tidaklah terlalu panjang. Macam bacaan solat subuh tadi cantik. Ada yang jatuh? Tak ada tak? Ada yang pingsan? Tak ada. Semua steady je tak? Cantik. Dan juga disebutkan jangan terlalu pendek. Jangan terlalu pendek dan jangan terlalu panjang. Itu pesanan Nabi. Maknanya apa? Bila mana disebutkan sedemikian, maknanya dalam kehidupan masyarakat kita bersederhana dari sudut ibadah, satu contoh yang disebutkan dalam hadis ini. Ataupun dalam ibadah yang lain sebagai contohnya, dari sudut ibadah apa? Dari sudut ibadah pekerjaan dalam sembahyang yang kita lakukan. Pastikan dalam kehidupan kita tidak dapat lari daripada 5 waktu yang boleh kita lakukan dengan cara berjamaah. Bersederhana yang macam mana? Pastikan sembahyang yang kita lakukan itu tidak dapat tidak ianya dilakukan dengan cara berjamaah.
tak berkesempatan untuk berada di masjid, tak berkesempatan untuk berada di surau, pastikan juga berjamaah itu berlaku walaupun di rumah. Mungkin ada kekangan dan sebagainya, itu maknanya dari sudut apa? Sederhana kita dari sudut ibadah, tak mampu kita nak buat yang banyak, jangan tinggalkan yang sedikit. Sekurang-kurang berkaitan dengan ibadah berjamaah dalam sembahyang, kita belajar dalam hukum fiqh, sekurang-kurangnya ada imam, seorang imam dan juga seorang makmum. Semakin ramai makmumnya, semakin baik. Jadi berkaitan dengan sudut yang dikatakan ibadah, kesederhanaan dari sudut ibadah ini, nak mengingatkan kita supaya ianya boleh dilakukan dengan cara istiqamah. Tadi kita sebut dari sudut sembahyang. Kita tengok dari sudut yang lain, sebagai contohnya bacaan Al-Quran. Bacaan Al-Quran ini seperti mana yang kita sedia maklum, suka juga saya nak kaitkan dengan apa? Contoh di bulan Ramadan. Contoh di bulan Ramadan kita berkaitan dengan ibadah tentang bacaan Al-Quran. Di mana kehebatan yang kita ada ketika di bulan Ramadan, yang boleh kita bersama-sama dengan Al-Quran, bertadarus dan sebagainya. Kemana perginya semangat bacaan Al-Quran kita ketika mana berada di bulan Ramadan dengan bulan-bulan yang lain. Itu satu ingatan untuk saya dan untuk semua. Salah satu daripada rahmat Allah dalam bulan Ramadan, Al-Quran itu lekat di hati manusia, lekat di hati umat Islam. Tetapi selain daripada bulan Ramadan, ke mana perginya semangat Al-Quran yang kita lakukan, yang kita ada pada bulan Ramadan berkenaan. Jadi maknanya nak tunjukkan kepada kita, kalau boleh bersederhana kita dalam kita membaca Al-Quran. Maknanya apa? Biarlah kita baca itu tidak terlalu banyak dan tidak terlalu sedikit. Jangan kita baca Al-Quran banyak, kita cuti pun banyak. Tak boleh nak baca satu juzuk satu hari. Bacalah satu muka satu hari. Ataupun selepas sembahyang fardu satu muka surat, 5 muka surat, dah kita selesai satu hari. Berapa lama agak-agak kalau kita nak baca Al-Quran bagi satu muka surat? Ada sampai sejam setengah? Tak sampai kot. Tapi masa yang diperuntukkan untuk baca Quran kepada kita, yang kita peruntukkan untuk kita sendiri, berapa lama untuk kita baca Al-Quran? Jadi biarlah kesederhanaan dari sudut beribadah kita, kita ambil contoh sembahyang dan juga contoh baca Quran tadi sebagai asas dalam kehidupan ibadah kita. Ataupun dari sudut sedekah kita. Walaupun kita tak mampu nak bagi banyak, kita bagi dalam bentuk yang sedikit, tetapi biarlah ianya istiqamah dalam kita melakukan ibadah tersebut. Jadi daripada 4 perkara yang kita sebutkan kesederhanaan ini, saya nak simpulkan berkaitan dengan kesederhanaan yang perlu ditunjukkan dalam Islam, yang perlu kita praktikkan dalam kehidupan kita, supaya kita tidak terlalu berlebihan sehingga menjadi ekstrim. Jangan terlalu berlebih-lebihan sehingga kan menjadi terlalu ekstrim. Dan jangan pula terlalu berkurang sehingga menjadi culas. Maknanya dikehendaki di sini pertengahan di antara banyak dengan sedikit itu, maknanya ianya tetap ada pada kita, tetap berada bersama-sama dengan kita, seperti mana yang disebutkan dalam hadis dan juga ayat yang saya bacakan tadi. Maknanya apa? Dalam kehidupan kita, dalam tindak tanduk perbuatan kita, pastikan adanya kesederhanaan dalam kehidupan kita. Apa sahaja tindak tanduk yang kita nak buat, sama ada dari sudut pemakaian kita, dari sudut pergaulan kita, dari sudut pemakanan kita,
dari sudut ibadah kita, biarlah ianya berada pada titik kesederhanaan. Maka inilah yang disebutkan juga berkaitan dengan kehidupan kita, yang mana kehidupan kita perlukan kepada kesederhanaan ini untuk memastikan kehidupan kita insya-Allah akan diberkati dan insya-Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai yang akhir, ayat akhir pada pagi ini, kita lihat dalam kehidupan seharian kita, ada kalanya kita terlebih, ada kalanya kita terlebih, ada kalanya kita terkurang. Bila mana kita terlebih, alhamdulillah. Yang menjadi masalahnya, ada kalanya kita terkurang. Apa maksud yang saya nak nyatakan di sini? Kadang-kadang dalam kehidupan seharian kita, kita tak tengok dari sudut balancingnya. Kita tak tengok dari sudut kepentingannya berada kita, dari sudut banyaknya dan sedikitnya, terutama sekali berkaitan dengan ibadah kita. Kita jangan ingat dalam kehidupan kita ini hanya sekadar boleh kita penuhkan keperluan-keperluan kita sahaja. Sebagai contoh, dari sudut hubungan kita dengan Allah dan juga hubungan kita dengan manusia. Ianya biarlah seimbang. Biarlah ianya seimbang di antara hubungan dengan Allah dan juga hubungan dengan makhluk. Hari-hari kita hendaklah fikirkan bagaimana cara kita nak menyeimbangkan di antara tuntutan Allah dan juga tuntutan manusia. Itu yang pertama, kita fikirkan mana yang terbaik. Yang keduanya, dalam kehidupan seharian kita, hendaklah kita muhasabah setiap tindak tanduk yang kita lakukan. Muhasabah setiap perbuatan yang kita lakukan, muhasabah setiap apa yang kita lakukan dalam satu hari. Muhasabah dalam kehidupan kita ini penting. Kenapa muhasabah ini penting? Muhasabah inilah yang akan menjadikan kehidupan kita ini kehidupan yang sempurna, ataupun ada padanya berkaitan dengan yang disebutkan kita buat checklist dalam kehidupan seharian kita. Terutama sekali, pastikan perkara-perkara wajib dalam kehidupan kita selesai. Itu perkara yang pertama sekali dalam kehidupan kita. Bukan makna katanya sederhana, bukan makna katanya pertengahan. Sembahyang yang 5 waktu, tinggal 2 ataupun tinggal 3. Ambil tengah-tengah, jangan. Itu tak ada kaitan. Maknanya apa dalam kehidupan kita? Susunan pertama sekali dalam kehidupan kita, perkara wajib. Selesai perkara wajib, sama ada ianya fardu ain ataupun fardu kifayah. Yang kedua, barulah masuk berkaitan dengan perkara-perkara sunat yang lain. Sebab itulah dalam kehidupan kita, kita mesti ada keutamaan yang perlu kita dahulukan dan juga perkara yang tidak perlu kita boleh kemudiankan. Jadi itulah berkaitan dengan kesederhanaan yang perlu ada dalam kehidupan kita agar kehidupan kita senantiasa stabil, kehidupan kita senantiasa harmoni, kehidupan kita sentiasa seimbang mengikut piawaian yang telah dinyatakan oleh Allah dan juga baginda sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita menjadi umat yang dirahmati, umat yang dikasihi, umat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapat syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam pada hari akhirat kelak. Moga-moga apa yang disebutkan pada pagi ini dengan tajuk berkaitan dengan kesederhanaan dalam Islam ini, moga-moga kita boleh faham sedikit sebanyak, boleh kita amal sedikit sebanyak dalam kehidupan kita. Moga-moga pertemuan kita pada pagi ini pertemuan yang dirahmati, pertemuan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu sahaja. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi ajma'in. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana
warzuqna innaka antas sami'ul alim. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.